Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera kepada semua pelayar Malaysia Gen yang menonton Skop MG. Seperti biasa, saya Haslina IR Kamaluddin akan mengendalikan insyaAllah mungkin satu jam, mungkin kurang ataupun lebih. Kita akan berbicara mengenai tajuk hari ini, analisis perundangan meneliti hujah akhir kes 1MDB seperti yang anda lihat tadi di poster bersama dengan uh, seorang pengamal undang-undang yang akan berbicara mengenai ini kita nak menganalisa apakah uh, bentuk hujahan terakhir dan kita tahu uh, hari ini merupakan penutupan hujahan akhir pembelaan terhadap Datuk Seri Najib Tun Abdul Razak yang merupakan Menteri uh, Perdana Menteri Malaysia yang ke-6 uh, selepas 10 hari proceeding bermula 21 Oktober lalu ini berkaitan kes uh, 1MDB pada minggu lalu sedikit saya berikan recap uh, Hakim iaitu Datuk Colin Lawrence uh, Sikirin, menetapkan hari ini 4 November bagi pembelaan menutup hujah selepas pendakwaan selesai pada 29 Oktober Kemudian kita lihat hujahan itu yang diketuai oleh Tan Sri Muhammad Syafi Abdullah bersama dengan Tanya Siveti, Siveti dan Wan, Aiman, uh, Wan Azman Aiman Wan Fakrudin manakala pendakwaan pula diketuai oleh Datuk Ahmad Akram uh, Garib, Datuk Kamal Baharin Umar, Muhammad Mustafa P. Kuyalem dan juga T. Dipan Nair. Sebelum ini, pada 6 Mei lalu, pihak pembelaan menutup kes selepas memanggil 26 saksi sepanjang 58 hari perbicaraan. Secara keseluruhannya, perbicaraan berprofil tinggi ini telah berjalan selama dikatakan 293 hari. Mungkin ada yang kata lebih 300 dan sebagainya dengan 50 saksi pendawaan dan juga 26 saksi pembelaan memberi keterangan. Kemudian kita lihat antara saksi utama yang telah pun dipanggil ialah Tan Sri Muhammad Baki Saleh, Datuk Syarul Azral, Azral Ibrahim Halmi, Tan Sri Dr. Zeti Abdul Akhtar Aziz, Jasmine Lo Aiswan, Tengku Datuk Rahimah Putri Almarhum Sultan Mahmud dan Roger Eng Chung Chong Hak Hua dari uh, Goldman Sachs. Jadi hari ini untuk analisa seperti saya katakan tadi kita bersama dengan pengamal undang-undang Datuk Hasnal Rizwan Merikan. Assalamualaikum Datuk. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Okey. Okey, alhamdulillah Hasnal. Puas salam. hati? Puas hati dengan perjalanan kes. Ya. Saya mengikuti daripada proses uh, mm -hmm. selama 10 hari daripada 21 bulan seperti asinan kata tadi uh -huh. jadi memang banyak perkara yang dapat saya kutip daripada hujahan ini mm uh -huh. um, kalau saya tak follow perbicaraan ni awal pun tapi disebabkan saya membaca kesuruhan hujahan pihak pembelaan tu um, seribu muka lebih. Yeah. <laughs> Jadi hari ini saya pun tahu dah sikit sebanyak pasal kes 1MDB mm. ni dan saya tahu Highlightsnya kan, mm. apa yang diketengahkan oleh pihak pembinaan. Baik, sebelum kita nak tanya detail lagi kepada pelayar sekiranya anda mempunyai apa-apa jua soalan atau pandangan boleh ajukan di ruangan komen insyaAllah kita akan tanya kepada panel berkaitan isu ini kalau anda tengok pun skandal 1MDB apa masa depan Najib kerana keputusannya hanya akan diumumkan ataupun dibacakan kita ketahui pada 26 Disember depan. Baik Datuk, Bagaimana datuk uh, melihat kekuatan hujahir yang dibentangkan oleh uh, Tansri uh, Shafie dan juga pasukannya pada hari ini? Okay, uh, secara keseluruhannya uh -huh. saya dapati ada beberapa isu yang dibangkitkan uh, yang lebih kuat daripada setengah isu yang di, di uh, ketengahkan. Uh -huh. Dan di antara isu-isu yang saya anggap uh, menarik uh -huh. dan uh, agak kuat dan memerlukan pertimbangan akhir oleh yahudi hakim uh -huh. tidak boleh tidak mesti Tangani isu-isu ini ialah pertama isu berkenaan dengan keabsahan pertuduhan-pertuduhan yang dibawa. Hmm. Sebab ini dipertikaikan oleh pihak pembelaan. Pihak pembelaan mengatakan bahawa uh, kertas pertuduhan itu sebenarnya uh, telah ada kependuaan kesalahan hmm. di dalam kertas pertuduhan. Maksudnya dalam satu kertas pertuduhan hmm. ada lebih daripada satu kesalahan. Jadi rukunnya Hasina hmm. dalam undang-undang satu kertas pertuduhan boleh mengandungi hanya satu kesalahan. Okay. Um, ataupun satu kertas pertuduhan hanya satu perbuatan salah hmm. so kalau ada dua perbuatan salah yang kita sasarkan, uh -huh. you kena ada dua kertas pertuduhan okay. satu bagi setiap kesalahan, tapi apa yang berlaku dalam kes 1MDB ni, menurut hujahan pihak pembelaan, dia ada dalam satu pertuduhan tu, dia cambahkan fakta-fakta uh -huh. uh, yang perlu untuk menegakkan pertuduhan tu, dimasukkan dalam kertas pertuduhan tu juga, dan dia diolah dalam bentuk kesalahan juga. Mm. Jadi pihak pembelaan mengatakan dalam satu kertas pertuduhan ada empat pertuduhan. Yeah. Dalam satu kertas pertuduhan ada dua kesalahan. Ada, dalam satu kertas pertuduhan mm. ada tiga kesalahan. Jadi secara keseluruhannya ada empat pertuduhan, mm -hmm. tapi ada sepuluh kesalahan lain yang dinyatakan dalam empat pertuduhan. Mm -hmm. Menjadikan keseluruhannya seolah-olah ada empat belas pertuduhan. Mm -hmm. ha, ini satu mesti ditangani oleh yeah. mahkamah. Sebab ini akan menentukan mm. sama ada kes ini boleh berdiri atau tidak sebab dia pergi kepada akar. Ya. Pertuluhan ni pergi kepada akar uh -huh. keabsahan a uh, kes yang dibawa Datuk Najib. Uh -huh. Kalau dia jatuh atas isu tu, maka keempat-empat pertuluhan ni akan anak. Ah. Uh -huh. Okey. Isu kedua yang menarik ialah pertembungan uh -huh. saya rasa, yang ni pertembungan yang besar uh -huh. di antara versi pihak pendakwaan bahawa wang yang masuk ke dalam akaun Embank Datuk uh -huh. Seri Najib yang berjumlah ringgit Malaysia 2.6 bilion. Uh -huh. Ya. Yeah. Datangnya daripada 1MDB. Hmm. Okay. Menurut pihak pendawaan, hmm. dia adalah wang 1MDB yang keluar, dimasuk ke dalam One Global Investment Limited, hmm. dan akhirnya dia masuk balik ke akaun uh, Tano, daripada akaun Tano dipindahkan kepada T.S. Najib. Hmm. Pembelaan punya hujah ialah bahawa wang yang masuk ini adalah sumbangan daripada keluarga diraja Arab Saudi. Yeah. Ini pertemuan fakta yang besar. So, ini mesti dirumuskan. Hmm. Hakim mesti membuat satu dapatan fakta uh -huh. sama ada dia bersetuju bahawa wang ini datang daripada 1MDB atau dia bersetuju dengan pembelaan wang ini datang daripada sumbangan Arab Saudi. Hmm. Jadi, antara saksi-saksi uh, yang dibawa oleh pihak pembelaan ini, dia memang banyak menjurus ke arah nak menunjukkan bahawa uh -huh. um, wang ini adalah merupakan sumbangan daripada keluarga diraja, diraja. Arab Saudi. Hmm. Okay. Yang ketiga ialah berkenaan dengan keterangan dengan cakap. Ya. Yang ni Um, saya pun ada bercakap sebelum ni dalam beberapa siri TikTok dan sebagainya uh -huh. um, Keterangan dengan cakap ni sangat penting Pasal dalam kes ni Ada beberapa pelaku atau yang punya eh, peranan utama ni uh -huh. Dia tak ada dalam mahkamah Paling utama jolol, Low lah uh -huh. Jho ni tak pernah datang dalam apa bicara pun Betul. Masih, Nick Faisal uh -huh. Terence Ngay uh -huh. eh, uh, Beberapa orang lagi sebenarnya uh -huh. Patrick Mahoney Tim Leisner uh, Tarik Obaid kan? uh -huh. Ni semua tak ada dalam mahkamah tapi yang paling utama Jolo lah Jolo Keterangan-keterangan dengan cakap ni Dia merupakan arahan-arahan yang Jolo berikan Kepada Syahrul Azral hmm. CEO 1MDB Perniang. Ataupun arahan yang Jolo berikan kepada Jasmine Lu hmm. Legal counsel hmm. kepada 1MDB Atau arahan yang Jasmine Lu beri kepada Syahrul Azral hmm. Tapi bersumberkan Jolo okay. Nah, so sekarang ni apa yang berlaku ialah Keterangan-keterangan di bawah ni Dia bersifat begini Asina Syarul Azral mengatakan jolo pemberi arahan. Hmm. Tapi arahannya jolo beri ni jolo kata datang daripada Datuk Seri Najib, bos. Hmm. Oh, hmm. isteri PM. Ya, hmm. kan, istilah dipakai dia menunjukkan ini arahan daripada Datuk Seri Najib. Ya. Yeah. Datang kepada jolo, jolo memberi arahan kepada Syarul atau jolo memberi arahan kepada Jasmine. Hmm. Ini yang dihujahkan oleh Tan Sri Syafi, dia kata, kalau kita ikut rukun undang-undang dulu, hasilnya rukun undang-undangnya semua saksi yang ingin memberi keterangan secara lisan hmm. dia mesti hadir di mahkamah hmm. memberi keterangan di bawah section 60 dia kena hadir di mahkamah dia kena dibawa ke mahkamah oleh yeah. pihak yang nak mem Mendalui. menggunakan keterangan hmm. itu dia mesti dibawa ke mahkamah dia mesti beri keterangan hmm. dan dia punya keterangan tertakluk kepada disoal balas oleh hmm. pihak lawan hmm. baru nak menentukan credibility dia yeah. tetapi keterangan dengar cakap ni secara umumnya atau secara rukunnya dia tidak boleh diterima masuk hmm. kecuali kita layak untuk memasukkannya dalam satu pengecualian yang diberikan oleh undang-undang.